Okey, baiklah well, cikgu akan mulakan kelas. Sekarang dah jam 9.02 minit. Kehadiran pun dah 22 orang. Okey, tak apa. Sementara tunggu kawan-kawan yang lain masuk. Okey, sebelum tu, uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and good morning to all students. Okey, hari ni kita jumpa lagi untuk kelas yang kedua. Uh, Okey, PDPR kita kali kedua secara Google Meet. Okey, uh, siapa yang mungkin... Baru masuk kelas cikgu sebabkan ada pertukaran uh, sikit Untuk senarai nama kelas tingkatan empat Okey untuk kelas saya uh, kita akan google meet dalam 30 hingga 40 minit Kemudian kita akan lepas uh, sesi google meet awak akan buat latihan Okey latihan awak, uh, awak buat dalam test pad Dan masukkan dalam management file Okey uh, selepas selesai buat latihan awak ambil gambar latihan dan masukkan dalam Google Classroom. Okey, link Google Classroom boleh check balik dalam grup Telegram. Ha, cikgu dah isi dah link untuk Google Classroom. Cikgu dah share dalam grup uh, Telegram untuk part sains part sains 4, part sains 5. Okey. Okey, sebelum cikgu masuk ke tajuk apa yang kita akan belajar hari ini cikgu nak bagi uh, respon sikit tentang feedback sikit tentang latihan yang lepas. Okey, dalam latihan yang lepas. Sekejap eh. Okey. Uh, sedikit sajalah yang cikgu tengok uh, kebanyakannya boleh buat dengan baiklah untuk latihan yang lepas Cuma ada pada soalan, sekejap cikgu cari soalan 1.1a kan? 1.1a Surat apa? 1.1a Cikgu tak lupa dah ni Okay 1.1a Okey, dalam latihan uh, 1.1a, um, dia minta determine whether each of the following expression is quadratic expression in one variable. Okey, kebanyakannya jawab betul cuma pada awak punya justification. Okey, your justifications about this one. X power of negative 2. Ha, cikgu tahu awak tengok dalam textbook dan bila cikgu tengok semula, okey, actually, uh, kalau pada tengok awak tengok pada cara textbook ni bagi jawapan dia kata not a quadratic expression okay, because there is variable with a power which not a whole number okay, actually this one, kalau kita jadikan, okay, tulis mula, 2x square minus 3x power of negative 2 Is it negative 2 is not a whole number? Uh, boleh siapa-siapa respon kat cikgu is it negative 2 is not a whole number? Uh, awak nak on mic pun boleh, awak nak tulis pada ruangan chat pun boleh. Ha. Nah. Adakah negative 2 ini adalah bukan not, uh, bukan whole number? Kalau awak ingat balik apa yang awak belajar, awak boleh dengar cikgu tak ni? Kalau boleh dengar cikgu tolong respon. Okay boleh. Okay good. Okay. Kalau ingat Nurli apa yang awak belajar masa form 1, awak belajar integer. Okay awak belajar integer. What is integer? Integer a whole number. Ha, ingat balik maksud integer. Integer a whole number. Either positive or negative. Including zero. So this one negative 2 adalah whole number kan? Uh, cikgu tak pasti kenapa textbook bagi jawapan macam ni lah tapi kalau kita tengok pada rationalnya okay, negative tu adalah whole number cuma kat sini cuma uh, how you justify your answer uh, okay, untuk contoh question B ni eh 2x square plus x power of negative 2 not a quadratic expression in one variable because there is uh, power is not positive number. Uh, itu lebih tepat lah. Okay, sebab dalam kuadratik dia mesti uh, yang pertamanya mesti highest power of unknown is 2 dan yang lain tu power dia mesti positif lah. Okay. Okey, uh, Okay. Itu sahajalah. Itu sahaja yang kebanyakannya pada soalan uh, B dan juga pada soalan G. Uh, itu yang cikgu uh, tak bagi 100 markah. Okay, tak bagi 100 markah untuk pelajar. Uh, sebab tu awak cuma dapat 95 saja. Okey markah tu tak apa awak jangan risau markah sikit ke markah banyak ke itu adalah se sekadar untuk uh, referen cikgu uh, untuk nak buat pentaksiran bilik darjah. Okey pentaksiran bilik darjah mesti perlu diteruskan jugalah walaupun secara PDPR. Okey kemudian pada latihan yang lepas juga pada 1.1B. Okey uh, ada yang cikgu tak, tak terima sebab. Okay, okay. Uh, 1.1B hari tu awak cuma buat question 1 sahaja kan, determine whether the shapes of the following graph of functions, quadratic functions is uh, bentuk senyum ataupun bentuk masam. In previous class awak dah belajar yang kalau nak tahu macam mana bentuk dia kena tengok pada value A okay, kan, kan uh, quadratic function is fx equals to a x square, sekejap, jangan jang, eh, silap tulis dah. Okay, quadratic function is in the form of ax square plus bx plus c. Okay, so kena tengok pada value a. Kalau a positif, bentuk dia bentuk senyum. Ha, ini. Kalau a positif. Kalau a negatif, bentuk dia bentuk masam. Ha, okay, itu yang pertama. Ha, ada seorang kot, seorang ke dua orang yang salah this question. Dia terbalik. Okay. Uh, sepatutnya yang A tu bentuk senyum. Because awak tengok pada A, dia punya coefficient untuk X square tu adalah positif. Okay, so dia bentuk senyum. Okay, uh, cuma cara awak lukis. Dan satu lagi yang salahnya cara awak lukis. Dia mesti curve ni bentuk parabola. Okay, bentuk parabola. So, siapa yang lukis macam bentuk U macam tu, Okay. Uh, Okey ataupun macam mana dah ada lukis tak apa nak tepat dia buat bentuk U tu salah kenapa cikgu kata salah nanti awak akan belajar dalam this class okey dia mesti ada bentuk parabola bentuk yang macam ni okey bukannya bentuk U yang ada macam mendatar kat bawah tu tak boleh okey alright itu tentang latihan yang lepas okey cikgu ucapkan tahniah pada yang dah hantar dalam Google Classroom majoriti memang dah hantar dan cikgu dah semak. awak dah dapat markah. Okey. siapa yang belum hantar, awak perlu hantar. walaupun dah lambat, hantar. Sebab ini adalah untuk pentaksiran. Okey. Uh, Okey. So kita akan masuk untuk kelas yang hari ini. Apa yang awak akan belajar dalam kelas hari ini? Sekejap ya. Okay. okay, awak akan belajar shapes uh, Kita ulang balik sikit tentang shapes of graph Okay, uh, mana dia Okay, what is the shapes of graph of the quadratic function Of a quadratic function Okay, cikgu ulang balik ada bentuk senyum dan ada bentuk masam Sekejap Okay, uh, yang bentuk senyum tu untuk untuk kalau value A positif. Okey, untuk value A positif. ni eh. Maksudnya A greater than zero. Okey, kalau bentuk masam, value A Negative, less than zero. Okey, ha. okay, kenapa ha, yang sekarang ni cikgu nak explain, kenapa cikgu kata awak tak boleh buat bentuk yang macam bentuk U yang ada mendatar sikit kat bawah, tak boleh sebab dalam quadratic functions, okay, dia ada minimum point and maximum point. Ha. Minimum point cuma ada satu sahaja dan maximum point pun ada satu sahaja untuk quadratic function. Okay. Ha, kita tengok dalam textbook, okay, about uh, maximum and minimum point. Cikgu tak pergi go through pada example textbook, cikgu tunjuk dulu dalam uh, notes yang cikgu dah sediakan ni. Okay minimum point ada pada quadratic function yang a positif yang bentuk senyum tu. Okey, ini dekat point kat sini ni ialah minimum point. Okey, itu adalah minimum point. Okey, so kalau yang a value dia a positif quadratic function value positif, uh, dia akan ada minimum point. Okey. Dan untuk maximum point hanya pada bentuk yang masam ni. Ha, okay. Ada satu point kat sini, yang ni nama dia maximum point. Okay, maximum point. Okay, ha, so nak tahu sama ada minimum point atau maximum point. Ha, kalau bentuk uh, senyum, minimum point. Ataupun kalau value A positif, itu ada minimum point. Dan kalau... Uh, bentuk yang masam A negatif akan ada maximum point. Okay. Okay. Baik. Next awak akan tahu apa dia axis of symmetry. Awak dah belajar dah axis of symmetry ialah satu axis ataupun satu line yang divide a shapes into two equal parts. Okay. Macam yang awak dah belajar dalam form one. Polygons. Awak juga belajar dalam tajuk uh, apa masa form 2. Ada juga about the symmetry. Okay. Exist of symmetry untuk quadratic functions. Okay. Dia akan lalu saja. Cikgu tukar colour. Okay. Dia mestilah parallel. Exist of symmetry untuk quadratic functions mesti parallel dengan y-axis. Okay. Ha. Uh, okay. Okay. So that one yang cikgu lukis tu adalah axis of symmetry. Bila ada satu garis yang axis of symmetry ni, dia akan bahagikan this graph function into two equal parts. So kalau awak lipat, okay, macam yang cikgu dah biasa explain untuk tajuk poligon, when you fold that shape, awak akan dapat bentuk tu yang bertindan each other, overlap each other, okay. Uh, itu adalah axis of symmetry. Then axis of symmetry akan lalu pada, akan pass through pada minimum point. Ataupun pada maximum point lah. Kalau kata dia uh, bentuk yang masam tu, dia lalu pada maximum point. Okay, so this one. Uh, jap. Okay, so kalau yang A negatif, axis of symmetry dia, uh, akan lalu pada maximum point. Okay. Faham setakat ni apa dia minimum point, apa dia uh, maximum point, dan juga apa dia exist of symmetry? Faham. Okay, good. Hafizul, terima kasih. Respond. Okay, Hazrin Rayhana. Okay. Yeah. Okay, kita akan tengok yang seterusnya. Okay, dalam textbook. Okay, awak tengok dalam textbook pada Smart Mind bahagian ni. Okay, cikgu harap dengan awak ada juga textbook ah. Ha? Ha, sebab mungkin uh, paparan yang cikgu tunjuk ni kecil sikit awak tak apa nak nampak Kalau awak guna handphone dia tak apa nak nampak kan So pastikan awak ada textbook bersama awak Okay dia ada kalau kita nak tahu uh, apa dia punya equation Okay kan awak dah belajar dalam linear function, uh, linear equation Okay A straight line masa form 1 Okay line yang parallel dengan y axis Okey contoh cikgu lukis satu cikgu lukis satu a uh, graf untuk linear okey yang ni y this one x okey okey line straight line yang parallel dengan y axis okey straight line yang parallel dengan y axis katakan dekat intersect ni katakan value dia 2 So apa equation untuk this straight line? Ha, uh, tolong tulis pada ruangan chat. Yang ni apa yang awak belajar masa form 3, straight line. So apa equation untuk this straight line yang parallel to y axis and intersect at x equals to 2 tu. So apa dia punya equation? Ya, yeah, Shakira. Okay, good. So yang ni equation dia x equals to 2. Okay, so kalau awak nak tahu apa dia punya equation untuk axis of symmetry, okay, awak kena guna this formula. Negative B over 2A. Okay, cuba cari axis of symmetry untuk example A and B. Nah, cuba cari. Guna formula yang cikgu bagi. Dan tulis pada ruangan chat. Ha, awak dah belajar dalam ke kelas yang lepas macam mana nak determine value a, macam mana nak determine value b and c. Ha, so kat sini nak kena guna b and a. So apa equation untuk a dan apa equation untuk b? Okay, negative, masukkan uh, value dalam this equation. Negative b. Apa value b? Masukkan. Okey, mana dia jawapan? Untuk A, apa dia punya axis of symmetry? Okey, untuk A, tulis dalam bentuk equation ya Diana. Okey, tulis dalam bentuk equation. X equals to 2. Okey, X equals to 2. Okey. Kemudian untuk B pula akan dapat is it is it form betul ke is it negative form ha cuba orang lain jawab saya tunggu sama orang lain jawab Alia betul ke? Salah tu. Macam mana boleh tiba-tiba y equals to 4? Okey sekarang cikgu tanya untuk B. Ha, macam mana nak cari? Macam mana nak cari? Salah ha Alia yang tu jawapan yang salah. Yang lain kira. Okey kat sini value B kat sini negative 4 value A negative 2. So kalau awak masukkan dalam formula yang ni, dia akan jadi X equals to negative in bracket negative 4 over okay, 2 time negative 2. So, answer is X equals to negative 1. So, exist of symmetry untuk the second uh, example is X equals to negative 1. Okay, ha, betul yang Diana jawab tu. Okay, so untuk dapatkan equation of axis of symmetry, awak kena tahu dulu apa value A and value B dalam the function, quadratic function. Okay. Alright. Okay, next kita akan tengok. Okay, sebelum tu cikgu nak highlight kat sini ya. Cikgu nak highlight kat sini tentang the axis of symmetry of the graph of a function, quadratic function is parallel to y axis. Okay, dia mesti parallel to y axis and pass through the maximum or minimum point. Okay. Okay, yang pertama mesti parallel to y axis dan yang kedua dia mesti pass through maximum or minimum point. That's why dalam equation yang Alia bagi y equals to 4 tu salah sebab bila dia parallel to y axis tak mungkin uh, dia punya equation is y equals to 4. Dia mesti dia, uh, equation dia mesti x for example x equals to 2 ataupun equation dia x equals to 4. Uh, contoh. Okay. Uh, okay good. Alright. Next kita akan tengok apa lagi? Okay. Nanti awak sambung buat latihan untuk question 2 and question 3. Okay. Question 2 and question 3 1.1B. Okay. Ini latihan awak untuk hari ini. Aa, dan kita akan continue dengan effect of changing of value A, B and C on graph functions. Okay. Apa effect dia? Okay. Alright. Kalau okay aa uh, kita akan tengok one by one okey masih ada lagi yang baru masuk eh ha? okey baik awak tengok pada textbook awak okey dia ada tulis kat situ the value of a determines the shape of the graph okey dan awak tahu sebelum ni awak dah tahu yang shape dia kalau value a tu kalau a greater than 0 bentuk dia bentuk senyum okey kalau a less than zero, bentuk dia bentuk masam. Okey, dan satu lagi yang awak perlu tahu kalau dua-dua A positif, ha, bentuk dia macam mana? Kalau awak tengok pada textbook kat sini, okey, dia bagi nama kat sini GX. Okey, ha, boleh bagi nama apa-apa pun tak apa pada functions tu, nak tulis FX ke boleh, GX ke pun boleh. Okay uh, selalunya kita akan guna fx lah. Okay tapi kat sini ada dua graph functions. Satu yang kat dalam ni gx equals to a2x power of 2 dan uh, satu lagi yang kat luar tu yang line dia warna hijau tu Okay line yang warna hijau tu a1x power of 2 uh, Okay kat sini value a1 less than a2. Maksudnya Okay, for example Okay, for example kalau A1 katakan Sekejap eh Okay, katakan GX Okay, katakan GX equals to uh, Let's say 2X squared Okay, value FX pula Okay, function untuk FX pula katakan Okay, kat sini FX tu dia katakan x square. Okay. So awak tengok pada value a. Pada gx, 2. Dia punya a dia value a 2. 2, 2. Okay. Kemudian untuk fx, okay, coefficient untuk x square is 1. Okay. Ha, cikgu tulis kat sini. Okay. Yang ni value a. Okay, A1 equals to 2 and then A, boleh tempat lain lah. Saya tak nampak. Okay, A1, A1 yang mana? Oh sorry, A1 yang Fx tu kan? A1 equals to 1, A2 equals to 2. Ah, uh, So kat sini awak boleh nampak A1 less than A2. Maksudnya, Okey. Boleh tengok pada contoh yang uh, cikgu dah lukis ni. Yang line, okey, graph function yang ni, okey, value A dia, kalau value A dia lebih besar, ha, okey, dia akan jadi lebih mengecil bentuk dia. Ha, lebih kecut sikit, lebih kurus lagi. Okey, kalau A yang besar, akan dapat bentuk yang kurus ha. Kalau A yang kecil Akan dapat bentuk yang agak besar Faham tak? Boleh faham tak ni bila cikgu explain macam ni? Okay Okay good Okay Alright ha, Contoh sini kat cikgu, cikgu bagi kat sini uh. Sekejap ya Okey. Yang ni A1 kat situ bagi A1 ke a Okey, sini A2, sini A1. Okey. So value dia A1 less than A2. Ha, kalau A dia besar, okey, value dia lebih besar, dia akan jadi lebih kurus. Ha, okey. Macam tu juga untuk kalau graf yang bentuk masam tu uh, Cuma beza dia A, uh, Value A tu negatif lah Okay uh, so awak kena tengok Betul-betul kalau negative uh, Contoh example lah uh, Example between katakan A1 Equals to negative 2 A2 equals to Negative 3 uh, Yang mana besar lagi kat sini A1 or A2 Negative A1 equals to negative 2 A2 equals to negative 3 yang mana besar lagi? Ha, ya. Ha, jangan silap. An kalau nak compare uh, negative number, jangan silap. So, kat sini, awak boleh nampak negative 2. Sorry, ya. Okay, awak boleh nampak kat sini. Neg hmm, salah tulis lagi. Okay. Negative 3 less than negative 2. Okay, so kena tengok betul-betul pada value dia. Okay. Haa. Uh, Alright. Next kita akan tengok yang seterusnya. Tadi kita tengok effect of A. Effect of A nak uh, kalau A akan tentukan bentuk senyum ataupun bentuk masam. Dan satu lagi effect of A kalau A tu lebih besar bentuk dia lebih kurus. Okey, kalau bentuk uh, kalau A dia kecil, uh, bentuk dia agak besar. Okey. Nah, uh, itu dia beza dia. Okey, next kita tengok apa pula efek of B, uh, value B ni? Okay, the value of B determines the position of axis of symmetry. Uh, dia akan tentukan kat mana tempat uh, axis of symmetry. Okay, uh, tadi kita dah belajar axis of symmetry. Ingat balik yang ni, axis of symmetry, parallel line that pass through maximum or minimum point eh. Okay, so awak tengok garis yang cikgu lukis tu, okay, okay, dia ada belah mana? Okay, untuk yang pertama, kemudian yang kedua, dan satu lagi yang ketiga. Haa, itu yang warna purple tu adalah axis of symmetry. Okay, tengok pada textbook, okay, ha, baca dan fahamkan. Haa, tarik nafas panjang-panjang. Haa. Okey, ha, jangan sampai tengut Ha. Okey, tak nak panjang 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 dah lepaskan untuk kita faham kan. Apa yang kat sini, apa yang textbook ni cuba explain kat sini. For the graph of function, quadratic function fx, ax square plus bx plus c, okay, if a greater than zero. Okay, sekarang dia refer kepada graph bentuk senyum. Okay. Okay, dia refer pada graf bentuk senyum. Awak boleh dengar cikgu dah ni? Sekejap eh. Minta maaf ada masalah teknikal sikit. Cikgu dah hilang connection satu lagi. Kalau dengar awak tolong guna mic sat lagi tahu cikgu. Dengar. Ah, okey, okey. Baik, okey. Okay, alright, terima kasih. Okay, baik. Saya, hmm. Okay. Okay. Okay, kita refer semula pada yang ni. If A greater than 0, sekarang kita nak refer kepada value kalau A positif. Okay, yang uh, value positif ni. B greater than 0, maksudnya B positif. Then, the axis of symmetry lies on the left of Y axis. Okay. Kalau, okay, sekejap ya. Kalau value A, oh, sorry, kalau value B, sekarang kita tengok pada value B. Okay. Yang ni b greater than zero. Bila b greater than zero axis of symmetry tu akan berada di sebelah kiri y axis atau dalam erti kata lain uh, awak akan dapat equation dia x equals to for example x equals to negative 2. Uh, okay. So kat sini yang boleh cikgu Uh, nak ringkaskan kat awak kat sini kalau b positif x exists tu apa dia punya a uh, axis of symmetry tu akan ada pada negatif negatif okey axis of symmetry ada pada ruangan negatif x okey kan awak punya a uh, apa, graph tu ada X yang positif Ada X yang negatif kan So kalau value B positif Okay axis of symmetry akan berada Di sebelah kiri Ataupun pada X negatif Okay example uh, Awak akan dapat axis of symmetry X equals to negative 2 Contoh Okay Alright next Untuk yang kedua ni If b less than zero, b less than zero means that b negative. Okay, the axis of symmetry lies on the right of y-axis. So kalau kat sini b less than zero, ataupun sebenarnya value dia b negative, so awak akan dapat axis of symmetry pada ruangan positif x. <coughs> Excuse me, okay. Okay, dia akan axis of symmetry ada akan di sebelah kanan y axis. Okay. Okay. Dan satu lagi. If b equals to zero, then axis of symmetry is the y axis. Kalau b equals to zero, contoh yang b equals to zero, f x equals to x square plus four. Ah, ha, katakan yang ni. Sorry. Cikgu buat contoh. Fx equals to X square minus 4. So, kat sini ada tak value B? Uh, kat sini tak ada value B. Okay, kat sini tak ada value B. So, dia punya axis of symmetry akan ada pada, uh, B kat sini B0 lah kan, B0. So, axis of symmetry adalah pada, dia overlap pada Y axis tu. Okay, boleh faham ni? Okay, untuk yang ketiga ni, B equals to zero. Okay, good. Okay, okay. Then untuk yang uh, negatif pula, okay. Kalau b ah, sorry, kalau yang a equals to a equal uh, a less than zero, maksudnya kat sini a negatif. So bentuk dia akan jadi bentuk masam. Okay, b greater than 0 maksudnya b positif axis of symmetry lies on the right ah ha, dia terbalik okey ada pada belah kanan pula okey untuk graf yang masam yang ni okey kalau b dia positif okey axis of symmetry akan berada di sebelah positif x okey ataupun sebelah kanan y axis kalau b negatif Okey. Dia akan ada di sebelah kiri. Ataupun X dia negatif. Ha, yang ni sama saja. Okey. Yang ketiga kalau B equals to zero tu axis of symmetry dia lies pada Y axis. Okey. Ha, cikgu lukis siap-siap gambar kat sini. Cuba determine. Okey. Cikgu number kan. Yang ni number one. Number two. Number three. Okey, cuba tulis pada ruangan chat dekat mana bahagian untuk axis of symmetry. Untuk one, two, three. Ha, pada sebelah left, right or pada y axis. Nah, ha, sekarang cikgu tak tulis, tak lukis, ha? cikgu tak lukis mana y axis, dia punya axis of symmetry. Ha, sekarang ni nak, Sorry, sorry, cikgu nak suruh tulis apa value B? Ah, ha, sorry. Apa value B? B greater than 0 ke B less than 0 ke Ataupun B equals to 0 Untuk ketiga-tiga gambar ni Untuk 1 apa Untuk 2 apa Untuk 3 apa ha, Syakirah sorry cikgu salah sebut tadi ha, Cikgu salah sebut tadi Untuk 1 B less than 0 Ya yeah. B less than 0 Value B less than 0 Ataupun B negative Untuk number 2 untuk number two, B greater than zero ataupun B positif. So dia punya axis of symmetry akan ada di sebelah kanan Y axis. Aa, dan C ni B equals to zero. Okay. Aa, so ada beza lah kalau bentuk graf senyum dan bentuk graf masam. Aa, okay. Aa, so awak tengoklah nanti awak tengok semula. Okey. Akilah nak tulis apa sebenarnya tu Akilah? Kenapa tiba-tiba ada darab kosong? Kan nak tulis B equals to tu? Typo. Okay, typo. Alright. So, itu tentang value B. nak ha, value B ni lah yang pening sikit je. Ha, ha cuma awak kena fahamkan betul-betul lah. Kat mana kalau B positif, B negatif, B equals to zero. B equals to zero, tak ada masalah graf senyum graf masam sama saja daripada y axis kalau untuk graf senyum b positif x akan ada di sebelah kiri okey kalau b negatif x akan ada di sebelah kanan dia terbalik antara positif negatif x and y tu okey kemudian kalau untuk graf yang masam dia follow maksud cikgu dia follow ni kalau b positif Uh, dia pun ada pada ruangan X positif Kalau B negatif uh, Dia axis of symmetry akan berada di sebelah kiri Iaitu uh, bahagian X yang negatif Okay uh. Alright Yang terakhir kita akan tengok Apa efek untuk value C Okay uh, Sekejap ya, sekejap, sekejap Abang tolong senyap Ha. Okay, Okey, minta maaf ada gangguan. Okey. Baik, yang seterusnya kita akan tengok pada value C. Okey. C determines the position of y intercept. Okey, sekarang adalah berkaitan dengan y intercept. Okey, kalau dalam linear function ataupun linear graph, okey. Y-intercept awak tahu yang ni, yang intersect by the y-axis. Okay, uh, tak kisah graf tu macam mana. Okay, uh, katakan graf yang macam ni. Untuk linear, yang ni untuk linear, uh, this one is y-intercept. Kan dia punya formula untuk linear is y equals to MX plus c. So c ini adalah y-intercept. Okay, y-intercept. Okay. Sama jugalah macam ke dalam kuadratik, value C tu juga, okay, determines the value of, determines where is the, what is the value of Y intercept. Okay, nah, so kat sini katakan kat sini 2. So value C is 2. Okay. Kalau di sini pula, okay, kalau yang ni, value C dia Awak nampak ke apa yang cikgu tunjuk sekarang ni? Boleh nampak ah? Ha? Cikgu tengah tunjuk pada uh, graf yang melibatkan C. Okey, effect of C. Okey, ya yeah. okey. Terima kasih. Okey. So kat sini katakan 4. So value value C itu adalah 4. Okey. Uh, so itu sahajalah. Itu sahaja tentang apa efek pada value A, B and C untuk efek dia kepada bentuk graf? Okey, ha, cikgu ulang balik. Okey, cikgu ulang balik. Sekejap ya, okey. Yang tadi ni. Efek of changing the value of A, B and C on the graph of function, graph of quadratic function. Value A akan determine bentuk senyum ataupun bentuk masam. Okay, kemudian satu lagi dia akan determine sama ada bentuk dia kurus ataupun bentuk dia, uh, uh, cikgu nak cakap, kata tu cikgu tak mahu sebut. Uh, sama ada bentuk dia kurus ataupun bentuk dia besar sikit. Okay, kalau bentuk kurus, kalau bentuk dia kurus, value A dia macam mana? Kalau bentuk dia kurus, value, bentuk A dia macam mana? Tulis pada ruangan chat. Yes, kalau bentuk dia kurus, value A tu lebih besar. Okay. Uh, kalau bentuk dia yang lebih besar, maksudnya bentuk yang landai, okay, bentuk yang landai tu value A dia lebih kecil. Okay. Uh, sama sahaja untuk kalau A po uh, positif ataupun A negatif, uh, kita tengok pada value dia. Kalau lebih besar tu, bentuk dia lebih, lebih kurus. Okay. Kemudian efek pada value B Okay, B akan determine the position of X axis. Uh, okay, uh, axis of symmetry. Okay, B akan determine axis of symmetry. Uh, yang ni awak kena tengok balik. Okay. Kemudian satu lagi, effect of C. C akan determine the position of Y intercept. Okay, Y intercept. C determines the position of Y intercept. Okay. Ada soalan? Kalau ada soalan boleh awak on mic ataupun kalau tak mau on mic awak boleh saja chat uh, type pada ruangan chat. Ada soalan? Cikgu buka pada soalan sebelum cikgu bagi Uh, tahu apa lagi latihan awak? Cikgu. Ya. Um, latihan tu dia boleh putus stick tak lah yang tadi cikgu bagi tu? Ah, uh, kalau nak putus stick tak ada masalah putus stick je soalan tu. Sekejap eh. Okay. Okay, soalan tu boleh kalau nak photo state, boleh photo state. Asalkan ada soalan, cikgu tak mau ada jawapan saja. Cikgu tak mau yang macam tu. Sebab apa? Sebab itu sebenarnya untuk awak juga. Okay. Kalau tak ada soalan, awak susah nak buat revision selepas ni. Okay. sebab tu cikgu nak awak ada soalan. Okay, bila ada soalan, mudah untuk awak nak buat revision selepas ni. Okay, ada soalan lain lagi? Okay, nanti awak boleh tengok pada uh, example 2 and example 3, okay, yang berlibatkan uh, apa ni, effect of changing in value A, B and C pada graph function, uh, quadratic function. Okay, and then latihan awak satu lagi ialah self-practice 1.1c. Okay. Okay, soalan yang question 3 ni not compulsory. Ha, maksudnya siapa nak cuba, cuba. Okay, kalau siapa cuba, maksudnya pentaksiran dia nanti cikgu boleh bagi markah yang lebih banyak lah. Okay, tapi yang awak perlu buat, yang wajib kena buat, question 1 and question 2. Okay. Okay, cuba list out balik apa latihan yang cikgu bagi ke awak. Cuba list out balik tadi. 1.1B, apa dia? 1.1C, apa dia? Hmm? tulis balik supaya kawan-kawan yang mungkin terlepas tadi uh, boleh dapat tahu jugalah. Okay. Ya, yeah. untuk 1.1b awak buat question 2 and question 3. Okay, sebab question 1 dah buat hari tu. Eh. Kemudian untuk 1.1c uh, macam mana perlu buat semua ke 1.1c? Yes. Uh, okay, bagus Shakira. Okay, 1.1C, number 1 and number 2. Number 3, eh number, number 3 compulsory, number 3 not compulsory. Ha, okay, number 3 bo boleh sama ada awak nak buat ataupun tak nak buat. Okay, sebab yang ni cikgu nak tengok pada cikgu nak bagi uh, apa ni, tahap penguasaan yang lebih tinggi lah siapa yang cuba buat. Okay, ha. okay. Okay, so itu sahajalah. Sebelum tu cikgu share dulu link kehadiran. Pastikan awak is awak isi link kehadiran. Ya? Okay. okay, kalau tak ada apa-apa soalan dah, awak, uh, kita boleh tamatkan sesi Google Meet kita di sini. Okay, dan awak terus buat latihan. Jangan tangguh kerja awak. Bila awak tangguh, uh, yang itu yang jadi berat, jadi bebanan pada awak. Okay. Uh, awak ada masa sekarang awak buatlah sebab awak sepatutnya habis uh, pukul apa? Cikgu tak ingat dah pukul apa? Sepuluh dua puluh ke? Sepuluh dua puluh awak akan habis. Okay. So buat sekarang dan uh, dah siap awak boleh hantar dalam Google Classroom. Cikgu tak assign lagi ya. Tunggu cikgu assign dalam Google Classroom. Okay. Dan macam biasa due date cikgu bagi tiga hari iaitu awak uh, paling lambat hantar adalah pada hari Rabu ini. Okay. Okay. So kalau tak ada apa-apa Okay, boleh uh, kita left uh, daripada Google Meet ni. Okay, so see you next week. Okay, sama-sama. Ya, Hazrin, Aisyah. Uh, siapa lagi tadi? Tahanan J. Okay, terima kasih sama-sama. Fizul, Alia, Alia Farha. Uh, Kanisha, Syuhada, Diana. Noazna, Regis. Hai Sirtana, Gisantara, Nabil, Anik, Sempoy. Okey, Suweta, Mustakim. Ha. Okey, siapa lagi nak ucap terima kasih cikgu nak sebut nama ni? Ha, Diana, Ipan, sama-sama. Okey. 1.1b sambung terus buat tarikh yang baru. Diana buat tarikh yang baru. Okey, ya. Yeah. Aliatikah ya Aliatikah hmm. Nurul Masara Tanusha Nabil Sama-sama You're welcome Ya boleh isi kehadiran sekarang ha, Isi kehadiran sekarang Supaya cikgu tahu siapa yang betul-betul ikut online class Okay ha, yang tak dapat ikut online class Cikgu akan share uh, link untuk YouTube Okay, iaitu rakaman lah, recorded yang kita punya Google Meet ni. Okay.